Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Right, so hari ini kita akan sambung sedikit lagi lah untuk kenaan dengan video kita untuk chapter 2 mechanical wave. Right, so today we will go about the particle vibrational velocity over here. So particle vibrational velocity, maksudnya sekarang ni particle tu adalah zarah-zarah lah. Contohlah waktu saya sedang bercakap ni, okay, zarah-zarah di udara ni dia bergetar, dia vibrate. Okay, so bila dia vibrate, dia have dia punya velocity lah. Macam kita belajar simple harmonic motion sebelum ni. Okay, so kita ada dia punya velocity. Contoh bila objek tu bergerak, contoh lah saya kita recall balik, katalah ini ada pendulum. Okay, ini ada equilibrium point. Okay, ini ada dia punya amplitude. Okay, so amplitude ada positif negatif. So bila dia move ni, okay, dia akan ada dia punya velocity back and forth. Right, okay, sama juga case dia untuk particle ni. Maksudnya sekarang ni, contoh saya ambil gelombang longitudinal wave. So gelombang membujur, katalah ini right, so wave ni dia sedang propagate, dia bergerak dia ada laju dia ke kanan, contoh Tapi dalam masa yang sama juga kita ada partikel dekat kita punya wave ni. Partikel ni sedang vibrate. Okay, kata ini sorry kalau longitudinal dia bukan macam ni ini kalau keadaan untuk transverse. Okay, kalau longitudinal dia macam ni, dia punya vibration kiri kanan. Kita kata dia parallel to the wave. Ingat ini untuk transverse wave. Kalau macam ni longitudinal wave. Right, so benda ni kita kata dia sebagai particle vibrational velocity. Okay, jangan tertukar yang ni velocity lain velocity untuk wave ni, yang ni yang lain yang ini pula velocity yang lain. Ini untuk particle saja. So dia kata kat sini particle vibrational velocity is the displacement of a vibrational particle from its equilibrium position per unit time. Okay, so dia ada equilibrium position lah. So dia akan naik turun. Okay, so dia punya partikel kawan sebelah ni pun, jiran ni pun akan naik turun. Ini kalau transverse. Tapi kalau yang ini dia akan parallel, selari, kalau dia longitudinal. Right, so the next one is wave propagation velocity. Ini yang saya kata berbeza ni. Right, so wave propagation velocity ni adalah is the displacement travel by a wave profile per unit time. Okay, ini dia ambil yang untuk wave profile ni. Okay, saya lukis kat sini. Okay, yang ini. Yang seketul semua ni sekali. Yang ini untuk V, kita kata sebagai wave propagation velocity. Jangan tertukar Ini adalah particle vibrational velocity. Alright, so untuk particle vibrational velocity so we have the equation. Okay, equation dia bagi kat sini adalah V to the function of xt is equal to A omega cos in bracket omega t plus minus kx. Okay, so ini persamaan dia. Jadi kita kena tahulah dalam kita punya equation ni apa maksud dia. V adalah vibrational velocity of particle, x ni adalah distance of particle from origin. Okay, so the x ni, okay, t adalah time, and then amplitude of progressive wave, A ni, okay, omega angular frequency, dan k adalah wave number. Right, so in case kalau ada soalan, okay, dia minta you cari velocity, okay, untuk vibrational velocity ni, okay, at time t and x, okay, pada masa t dan x. Jadi dia bagi contoh lah, katalah persamaan ni dia dah bagi. Right, so dia bagi macam ni, Vxt sama dengan, okay, katalah ini 50 cos, ini contoh saja 2 pi t tolak 2x, saya bagi contoh saja. Right, so dia nak pada masa t sama dengan 10 saat dan pada x sama dengan 0.1 meter. Right, so apa tugas yang awak kena buat adalah masukkan nilai ni. Okay, x ni 0.1 ni di sini, t ni 10 second ni dekat sini. Jadi jangan lupa kalkulator mesti dalam mode radian, awak akan dapat nilai V velocity. Ini particle vibrational velocity of particle. Okay, ataupun particle vibrational velocity. Right, so itu kaedah dia. Dan macam mana kita boleh dapat persamaan ni sebenarnya? Okay, persamaan ni sebenarnya kita dapat bila kita differentiate equation untuk mechanical wave. Okay, setiap lagi saya akan tunjuk macam mana kita nak differentiate mechanical wave punya equation. Baiklah okay, so this one yang saya beritahu tadi, kita nak differentiate equation mechanical wave untuk dapatkan particle vibrational velocity equation. Right, so dekat sini dia adalah first differentiate dy over dt. Okay, maksud sekarang ni kalau kita tengok dekat sini dia bezakan y terhadap t. Tengok based on equation yang dia bagi ni, ini adalah equation basic mechanical wave, A sin omega t plus minus kx. Right, so bila dia differentiate, kita tengok A ni dia tinggalkan kat sini, omega bawa ke depan, dia tulis kat sini. Okay, sin omega t plus minus kx ni, benda semua ni kita differentiate sin dapat cos. So dia jadi cos. Salin balik omega t plus minus kx. So that's why dia dapat inilah
Ya, ini kita panggil sebagai particle vibrational velocity equation. Okey, saya bagi contoh, katalah soalan tu bagi y sama dengan 10. Okey. Sin 2 pi t tolak 2x contoh saja. So sekarang ni kalau you nak dapatkan equation untuk particle vibrational velocity, you kena differentiate dy over dt which is equal to v. Okey, v untuk y lah. Right. So macam mana differentiate? Tadi saya tahu, okey, ini 10 ni tinggalkan kat sini. Okey, dia macam simple harmonic motion juga, tak jauh beza. 10 tinggal kat sini. Okey, ini adalah omega kan, omega t kan. Ini bawa ke depan. So 2 pi ni bawa ke depan bawa ke depan. So ini saya tulis balik 2 pi, saya kurungkan. Right. So sin semua benda ni, sin differentiate dapat cos. So tulis balik cos. Salin je 2 pi t tolak 2x. Jadi persamaan awak akan dapat dekat sini 10 kali 2 pi tu dapat 20 pi. Okey. Cos 2 pi t tolak 2x. Okey. Ini tak susah. Ini adalah you punya Vy, particle vibrational velocity. Dan tadi saya beritahu soalan boleh minta nilai Vy ni. Kalau dia bagi kat awak nilai t berapa, nilai x berapa kat sini, dan awak masukkan nilai ganti mood calculator dan radian, you akan dapat jawapan. Dan ingat unit adalah Meter per second. Bergantung pada soalan. Sekali bagi sentimeter lah. Okay, so ini dia punya method. Right. Then kita akan masuk untuk wave propagation velocity. Right. Tadi saya dah beritahu pasal particle vibrational velocity. Ini adalah wave propagation velocity. So definition tadi, distance travel by a wave profile per unit time. Okay, so ini contoh gambar rajah. Okay, so daripada sini dia punya gerak gelombang tu, mechanical wave dia tu, dia bergerak, so dia travel ke sini. Right. So ini kita kata sebagai wave propagation velocity. Okay, yang tadi particle dekat bahagian dia punya wave tu, getaran dia punya particle. So sekarang ni wave dia semua sekali. Right, so macam mana dia punya rumus? Saya rasa semua orang pernah tengok rumus ni, V equal to F lambda, semua orang pernah belajar. So velocity of propagation velocity, F adalah frekuensi, lambda adalah wavelength, panjang gelombang. Dan seterusnya kita akan tunjukkan pada awak macam mana kita dapat equation V equal to F lambda ni, ataupun V equal to lambda F ni. Right, so before this we have learned about velocity ataupun speed. Speed equal to distance over time. Okay, itu equation yang biasa kita jumpa sebelum ni. Right, so speed adalah distance over time. So now distance sekarang ni kita ambil untuk wave, gelombang. Okay, ini kita bukan ambil partikel, kita ambil yang satu lagi tu, wave speed. Right, so this one complete cycle. Okay, jarak dia ni, distance ni adalah lambda. Okay, right, so ini you put lambda, distance over here. And then T ni adalah time taken for one complete cycle. Okay, ataupun station kat sini. So this one complete ni, right, so kita ada dia punya period adalah T. So we put over here lambda over T. Right, so please remember period T ni equal to 1 over F. So 1 over F this one. Okay, so you rearrange equation. So you akan dapat dekat sini 1 over F ni, kita letak kat T ni, dia akan jadi apa? V equal to lambda F lah. Right, so that's why kita dapat rumus yang ni. Okay, dan unit adalah meter per second, bergantung pada soalan. Kalau dia pakai sentimeter lah. Okay, and then the value of wave speed is constant. Okay, nilai dia adalah tetap constant. Okay, so this one the end of your tutorial punya notes ni. Right, so untuk quick note, properties of progressive wave. Okay, ini antara dia punya ciri-ciri progressive wave yang awak kena tahu lah. So the first one is wave profile move. Okay, so contoh saya buat, okay, katalah ini satu wave, gelombang kat sini. So dia punya wave profile move, that's why kita ada to the left, to the right. And then all particles vibrate with the same amplitude. Okay, partikel yang ada dekat zarah ni, dekat wave ni, okay, sama ada dia transverse ataupun dia longitudinal, dia punya vibration ni, amplitude dia sama. Maksudnya ketinggian dia sama lah. Cuma duduk sebelah-sebelah lah. Okay, bila duduk sebelah ni nampak tinggi tak sama, sebab dia dah duduk tinggi sikit. Saya besarkan contoh gelombang kat sini. Okay, di sini dia punya vibration macam tu. Ini dekat sini macam ni. Sebenarnya dia punya amplitude adalah sama. Okay, so dia punya neighbor tu, jiran dia tu sebelahan lah kat situ. Okay, so neighboring particle vibrate with different phase. Okay, apa yang dimaksudkan dengan different phase? Okay, different phase macam ni. Okay, kita nak kata phase yang sama tu. Okay, contoh fasa saya beritahu. Ini fasa fasa untuk wave tu menaik. Naik, dekat sini dia turun, lagi dekat sini dia naik balik. Okay, kita ada fasa-fasa dia. Okay, so di sini dengan kedudukan dengan sini dengan sini. Okay, 1, 2, 3. Ketiga-tiga ni fasa tak sama. Sebab ini fasa dia baru naik dekat ni. Ini dia naik tinggi lagi, ini naik lagi tinggi. Right? So kita boleh kata fasa dia orang ni sama bila kita jumpa kedudukan yang sama. Contoh,
Katalah dalam satu wave tu, okey, ini saya lukis okey, fasa yang sama. Okey, ini contoh dekat amplitude sini dengan amplitude sini. Ini kita kata fasa dia orang sama. Right? So kalau dekat sini, ini fasa dia orang sama. Right? So bila dia punya ayat kat sini, tengok neighboring particle vibrate with different phase. Maksudnya partikel yang berjiran ni, dia punya fasa vibration dia, getaran dia tak sama. Okay, and then all particles vibrate. Okay, sebab dia mesti vibrate lah, sebab dia nak hantar energi ni. Kalau dekat sini vibrate, sini tak vibrate, maksudnya energi tak sampai. Okay, dia tak sampai ke sini. Jadi bentuk gelombang tu mesti dia continuous lah. Right? And then dia produced by a disturbance in a medium. Okay, dia mesti ada apa-apa yang mengganggu, disturbance. Right? Then dia transmit the energy. Right? So wave mesti transmit energy. Dan ingat, kita punya partikel ni dia tidak akan transmit, dia tak akan pergi. Okay, yang pergi adalah energy. Partikel tadi hanya vibrate. So itu saja untuk chapter mechanical wave. Okay, selepas ni kita akan tumpu kepada calculation. Okay, dengan soalan-soalan yang ada dalam brain power, dalam modul mutual. Right, so itu saja dari saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.